kuasa dari keinsafan dosa. Langit pun terbuka, bintang bertaburan. Indahnya, indahnya tawakal. Ud'uni astajib lakum. شفي أنت شفي يا شفي يا شفي يا شفي أنت شفي يا إلهي يا إلهي. Meratalah doa di langit luas, tumbuh harapan hati yang ikhlas. Disirami cahaya Rabbani, syafi'u linnasi. Anta syafi' ya ilahi, anta syafi' halalan tayyiban. Ya syafi' ya syafi' ya syafi' anta syafi' ya syafi' ya syafi' ya syafi' anta syafi' ya ilahi ya ilahi. Izhabil ba'sa washfi shifaan illa shifauka, shifaan la yugadir saqama. Anta syafi' ya ilahi, Allah. Dari bumi, dari
arus, pasrahkan hidup kepada Tuhan. Hati teguh melawan arus, pasrahkan hidup kepada Tuhan. Susah senang kita bersama, tempur badai, ombak samudera, genggam herat, berpegang tangan, perjalanan kita masih panjang. Susah senang kita bersama, tempur badai, ombak samudera, genggam herat, berpegang tangan, perjalanan kita masih panjang. Aduhai pengembara, sukar bertemu pohon yang rindang. Aduhai pengembara, suka bertemu pohon yang rindang. Tiada teduh untuk berhenti, galas amanah perintah Allah. Tiada teduh berhenti, galas amanah perintah Allah. Susah senang kita bersama, tempur badai, ombak samudera, genggam herat, berpegangan tangan, perjalanan kita masih panjang. Susah senang kita bersama, tempur badai, ombak samudera, genggam herat, berpegangan tangan, perjalanan kita masih panjang. Perjalanan kita masih panjang. Berjuang menempah susah, menanggung derita, menungkah fitnah. Itulah gelombang hidup samudera duka, seorang mujahid membela tauhid. Dipisah dia berkelana, dibelenggu dia uzlah menagih minat, namun jiwa tetap marah memburu cinta, membara demi Allah dan Rasulnya. Berjuang tak pernah senang, ombak derita tiada henti. Tenang resah silih berganti, inilah sunnah. Orang berjuang, malamnya bagai rahib merintis sayu, diiris dosa air mata. Siangnya bagaikan singa dirimba, gemerah keringat curah tenaga. Berjalan Berjuang memang pahit, kerana syurga itu manis. Bukan sedikit mahar yang perlu dibayar, bukan sedikit pedih yang ditagih. berjuang artinya terkorban, rela terhina kerana kebenaran. Antara dua jadi pilihan, dunia yang fana atau syurga. Berjuang tak pernah senang, ombak derita tiada henti. Tenang resah silih berganti, inilah sunnah. Orang berjuang
Sudah sunnah orang berjuang, mengembara dan berkelana. Miskin dan papa jadi tradisi, berenggang dengan anak dan istri. Sudah sunnah orang berjuang, mengembara dan berkelana. Miskin dan papa jadi tradisi, berenggang dengan anak dan istri. Biasanya para pejuang rumah mereka merata-rata, rezekinya tidak menentu. Tidur baringnya tak berwaktu, rezekinya tidak menentu. Tidur baringnya tak berwaktu. Orang lain membuat harta, tapi dia membuangnya. Orang lain kawan terbatas, tapi pejuang kawan merata. Orang lain musuhnya kurang, pejuang musuh tidak terbilang. Orang lain musuhnya kurang, pejuang musuh tidak terbilang. Sudah sunnah orang berjuang, mengembara dan berkelana. Miskin dan papa jadi tradisi, berenggang dengan anak dan istri. Tidak kurang yang sayang padanya, orang lain mati dilupa. Para pejuang tetap dikenang, sejarahnya ditulis orang. Makamnya sentiasa diziarahi, perjuangan tetap diingati. Sudah sunnah orang berjuang, mengembara dan berkelana. Miskin dan papa jadi tradisi, berenggang dengan anak dan istri. Sudah sunnah orang berjuang.
yang sejati buat menemani perjuangan suci. Bersyukur kini padamu Ilahi, teman yang dicari selama ini telah ku temui. Dengannya di sisi perjuangan ini senang diharungi, bertambah murni kasih Ilahi. Kepadamu Allah ku panjatkan doa agar berkekalan kasih sayang kita. Kepadamu teman ku pohon sokongan, pengorbanan dan pengertian telah ku ungkapkan segala-galanya. Selama ini ku mencari-cari teman yang sejati buat menemani perjuangan suci. Bersyukur kini padamu Ilahi, teman yang dicari selama ini telah ku temui. Teman, bersamalah kita semaikan persahabatan ini dengan keimanan. Teruskanlah perjuangan, pengorbanan, dan kesetiaan. Dengannya di sisi perjuangan ini senang diharungi, bertambah murni kasih Ilahi. Kepadamu Allah ku pohon restu agar kita kekal bersatu. Kepadamu teman teruskan perjuangan, pengorbanan dan kesetiaan telah ku ungkapkan segala-galanya. Itulah tandanya kejujuran kita. Ku mencari-cari teman yang sejati buat menemani perjuangan suci. Petani manusia yang berjasa kepada negara dan bangsa, memberi makan rakyat jelata, kemakmuran rakyat di tangan mereka. Petani manusia yang berjasa kepada negara dan bangsa,
Begitulah kehendak agama kita, begitulah kehendak agama kita. Petani manusia yang berjasa kepada negara dan bangsa, memberi makan rakyat jelata, kemakmuran rakyat di tangan mereka. Petani yang bekerja cemerlang, bersungguh-sungguh hasilkan keperluan, iman dan ibadah tidak ditinggalkan, besar pahala di sisi Tuhan, besar pahala di sisi Tuhan. Petani manusia yang berjasa kepada negara dan bangsa, memberi makan rakyat jelata, kemakmuran rakyat di tangan mereka. Petani yang beriman sambil bekerja mengingati Allah, auratnya ditutup semasa bekerja, hasil yang banyak dizakatnya. Itulah petani yang bersyukur namanya. Petani manusia yang berjasa kepada negara dan bangsa, memberi makan rakyat jelata, kemakmuran rakyat di tangan mereka. Wahai petani, bersungguh bekerja, berkhidmat pada agama dan bangsa. Jangan rasa malu dan hina, agar makmur rakyat dan negara, agar makmur rakyat dan negara. Petani manusia yang berjasa kepada negara dan bangsa, memberi makan rakyat jelata, kemakmuran rakyat di tangan mereka, kemakmuran rakyat di tangan mereka. Serambi Madinah ya Allah. Ya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana di petang-petangan begini kita sama lagi untuk menyemak sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran Allah di atas muka bumi ini dalam bentuk kejadian, tanam-tanaman, pohon-pohon, haiwan dan sebagainya. Masya Allah ya. Dan pendekatan kita dalam sistem pendidikan kita yang Pak Haji cuba terapkan di sini, iaitu kita cuba poin-poin yang penting itu kita ulang-ulangkan, supaya dalam setiap kuliah itu kadang-kadang ada yang telah tertinggal daripada mengikuti kuliah sebelumnya. Maka insya-Allah kuliah-kuliah yang semakin ke hadapan ini kita ulang-ulangkan poin-poin yang ada yang telah pun kita bicarakan. Ini satu kaedah untuk cara mengingatnya. Jadi Alhamdulillah, syukur, dan minta mereka yang telah pun mengikuti kuliah 1, 2, 3 ini mengikuti kuliah hujung ni, Alhamdulillah semakin pintar. Pak Haji yakin dengan metodologi ini kita akan jadi lebih baik hafalan kita dan pengetahuan kita, insya-Allah. Baik. Pada hari ini kita nak cerita pasal apa ya? Pasal kambing. Tetapi sebenarnya Pak Haji nak cerita pasal omega 3. Ya, pasal omega 3. Kerana kita telah pun mula menggunakan omega 3 ini pada tahun 1997 lagi. Dalam pengobatan kita. Kerana omega 3 seperti mana yang Pak Haji sebut, kita ambil daripada ikan ya, ikan makrel ataupun ikan tenggiri biru di Finland. Masya Allah ya, kita proses, kemudian kita jadikan dia dalam bentuk kapsul. Pelan-pelan ke awal dulu, bentuk kapsul ya. Jadi apakah perbezaan di antara kapsul omega 3 dengan soft gel omega 3 ya? Jadi omega 3 ini dia terjenis antikoagulatan darah. Maksudnya dia anti pembekuan darah. Jadi kita bagikan dalam bentuk kapsul, dalam bentuk raw ataupun bahan serbuk daripada ikan tersebut, supaya kalaulah ibu-ibu yang hamil itu dia nak melahirkan, supaya jangan terjadi bleeding, pendarahan yang panjang. Itu di antaranya. Yang kedua, ikan itu boleh kita ambil bersama dengan orang yang mengambil ubat pencair darah. Tetapi kalau kita ambil soft gel tak boleh, sebab dia terlalu kuat dan sebagainya. Baik, jadi oleh sebab itu maka kita buat dalam bentuk kapsul omega 3 untuk anak-anak dan untuk mereka mengambil rutin. Rutin ambil pada setiap hari ya. Jadi tidak mendatangkan kesan-kesan yang kuat. Sementara dalam bentuk soft gel tadi kita gunakan apabila sudah ada serangan jantung ya, sudah ada masalah hipertensi, ada penyakit degeneratif, pokoknya penyakit lah, kita gunakan omega. Jadi sebab itu salah satu ya daripada pengamalan kita Pak Haji sebutkan 7 petunjuk. Yang pertamanya ialah kita tengok hormonnya ya, yang kedua kita tengok vitamin C-nya, yang ketiganya kita tengok apa? Omega 3-nya itu. Ada tak dia kecukupan omega 3, darahnya itu tak jadi kental, tak jadi pekat, tak jadi likat, tapi darah yang elok dan sebagainya. Masya Allah, itu omega 3. Hari ini sebenarnya Pak Haji nak cerita pasal omega 3 tu, tetapi ada satu hal yang penting yang boleh kita sandarkan, bahawa dalam hadis Nabi SAW, Nabi menyuruh para sahabat tu menternak kambing. Kambing. Kata Nabi, ternaklah kamu kambing itu, kerana pada kambing itu ada keberkahan. Ini satu lagi istilah dalam istilah pengobatan. Istilah pengobatan ini kita kena ingat ada 2 perkataan yang mesti ada dalam istilah pengobatan yang tidak ada dalam pengobatan di negara-negara pengobatan di barat. Yang pertama ialah insya-Allah. Ya, insya-Allah. Jadi kalau kita keluarkan perkataan insya-Allah dalam pengobatan, berarti pada ketika itu akan terkontaminasi tauhid kita. Tauhid kita tak betul lah, bahawa yang menyembuhkan itu Allah. Kalau obat sebagaimana pun baik datang daripada langit pun obatnya itu datang daripada gunung kan, kalau Allah tak izin tak sembuh. Jadi tauhid kita, yakin kita kepada Allah, mesti ada insya-Allah. Siapa juga yang nak menghulurkan obat ini kepada siapa orang sakit, mesti sebut insya-Allah dulu. Ya, dengan izin Allah, nanti Allah tak bersama dengan kita.
Ya, jadi ini tidak ada di dalam rukun pembelajaran pengubatan alopati. Alopati tak mau sebut insya-Allah, kecuali kalau doktor itu doktor muslim ya, yang dengan sendirinya dia menjadikan itu sebagai salah satu daripada akhlak dia sebagai seorang doktor, sebagai seorang perawat. Insya-Allah kita gunakan herba ini. Itu yang pertama. InsyaAllah mudah kita sebut, tetapi yang lebih susah kita buat ialah keberkahan. Macam Nabi SAW menyebut juga tadi ya, pelihara kamu dan kambing kan ada pada kambing itu ada keberkahan. Jadi yang paling susah sekali ialah keberkahan. Keberkahan itu dia baik, sesuatu yang memang baik, mudah cari yang baik-baik. Yang kedua apa dia? Yang kedua dia halal. Halal. Apabila ada baik, ada halal, maka yang ke tahap yang paling tinggi ialah keberkahan. Nabi menyebut bahawa pada kami itu ada keberkahan. Jadi izinkan kepada Pak Haji hari ini kita mendiskusikan tentang seekor kambing dalam tanda kutip yang Nabi SAW sebut di situ ada keberkahan. Masya Allah, ini satu yang sangat-sangat menarik ya, yang mana Nabi SAW juga menyebut bahawa tiadalah Nabi-Nabi yang diutuskan, Rasul-Rasul yang diutuskan, melainkan kesemuanya memelihara kambing. Masya Allah. Ya, kenapa Rasul-Rasul itu memelihara kambing? Kenapa ya? Banyak persoalan-persoalan yang terkait dengan keberkahan dan kenapa Rasul-Rasul itu Allah takdirkan mereka memelihara kambing. Masya Allah, di sinilah izinkan pada Pak Haji untuk membuat kupasan-kupasan yang mana dia akan memberikan sedikit kepada kita tentang masukan bagaimana kita menghargai seekor kambing ini. Ya, itu ada di antaranya. Sebelum itu mungkin kita boleh dengar sedikit ucapan daripada Sayyidina Ali Kamarullah Wajhah. Ya, Sayyidina Ali Kamarullah Wajhah mengatakan bahawa kambing itu menyebabkan warna menjadi jernih, perut menjadi lapar, dan juga menyebabkan dia akan membaikkan akhlak. Ni tiga perkara. Iaitu apa dia? Yang pertama, warna menjadi jernih. Apa makna ni? Warna jadi jernih ni sebagainya. Kita tengok ada warna ni. Kita tengok pokok buluh ni ada warna hijau. Warna menjadi jernih. Kalau lawan jernih tu apa dia? Warna menjadi kelabu, menjadi blur. Warna itu kan bukan, inilah bahasa orang yang tinggi, orang yang faham. Warna menjadi jenis berartinya dia memperbaiki mata kita. Dia memperbaiki mata. Jadi tak banyak orang yang ada masalah mata, kelabu, ambil saja daging kambing, kerana daging kambing itu menjernihkan mata. Bukan menjernihkan kita tengok oh putih dia punya matanya, bukan gitu. Maksudnya penglihatannya lebih sharp, lebih tajam, lebih jelas, sebab dia ada pada seekor kambing. Masya Allah ya. Itu yang kedua. Yang kedua kata Sayyidina Ali, dia akan menyebabkan perut menjadi lapar. Berartinya pencernaan dia bagus. Pencernaan dia bagus. Kalau kita tengok pencernaan daging kambing dengan pencernaan daging sapi, ternyata daging kambing itu lebih mudah dicerna kerana kadar lemak yang ada pada daging kambing itu adalah lebih rendah daripada lemak yang ada pada sapi. Tapi orang katakan, Pak Haji, kalau kita ambil daging kambing ini meningkatkan kolesterol. Siapa kata? Siapa yang kata begitu? Itu orang-orang yang tidak menyukai dengan makanan sunnah Nabi SAW. Daging kambing lah yang paling kurang kolesterolnya. Banding dengan ayam, banding dengan sapi, banding dengan yang lain, kadar kolesterolnya rendah. Tetapi kita kena ambil daging kambing yang dewasa, bukan daging kambing yang muda. Seperti kata ada daging kambing balibul, bawah 5 bulan, batibul, bawah 3 bulan. Ada sate ya, ada sate yang Pak Haji pergi di mana, di Tegal ke apa, di mana, di Batang ya. Di sana ada tempat sate, rumah sate. Sate dia tulis itu sate balibul, sate batibul. Mula-mula kita tak faham apa itu balibul, apa itu batibul. Rupanya kambing bawah 5 bulan, balibul. Kambing bawah 3 bulan. Jadi, tapi kalau bawah 5 bulan dan 3 bulan ini kolesterolnya tinggi, betul?
Tetapi kalau kambing dewasa, itulah sebab itu dalam hukum kita membuat korban misalnya ya, itu di antaranya kita tengok kambing yang kita pilih itu ialah kambing yang dewasa. Cantiknya Islam itu sebagainya. Tetapi kalau kita compare di antara kambing dewasa dengan ayam, ya, compare dia dengan sapi, ternyata kolesterol yang ada pada daging kambing itu jauh lebih rendah daripada kedua daging itu. Kalau kita compare dengan daging babi, tak boleh compare. Daging babi tak boleh compare. Sebab apa tak boleh compare? Sebab dia diharamkan. Kenapa kita nak compare dengan dia? Tapi kalau kita buat perbandingan, maka ternyata lemak dan kolesterol itu banyak pada daging babi. Masya Allah. Ya, jadi oleh sebab itu maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, ya, di mana salah satu kegemaran Rasulullah, kesukaan Rasulullah ialah mengambil daging kambing. Soalannya di bahagian mana yang disukai oleh Rasulullah? Jadi di sini kita harus faham bahawa seekor kambing itu bahagian yang paling baik ialah bahagian atas. Bahagian yang paling baik ialah bahagian hadapan. Maksudnya apa ya? Bahagian hadapan, bahagian atas ini. Jadi begitulah. Tetapi tidak elok ambil kepala kambing. Itu memang telah ternyata ya, bahawa kepala kambing itu tidak elok kita ambil. Kerana ada setengah-setengah mengatakan itulah tempatnya, puncaknya, sarangnya penyakit, disebutnya begitu. Cuma apa yang nak sebutkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia mengambil lengan kambing yang sebelah kanan di depan. Ternyata bahagian tersebut itu ialah bahagian yang paling bagus, bahagian yang paling enak, bahagian yang paling wangi. Dan daging kambing yang terbaik ialah daging kambing yang duduk di tepi tulang. Di tepi tulang. Kalau kita nak ambil daging kambing, cari yang tepi tulang. Itulah dia daging yang paling elok dan sebagainya. Jadi kalau kita ambil dia cepat cerna. Sebab titik cairnya itu adalah sangat tinggi kalau dibandingkan titik cair daripada haiwan yang lain. Dekat sini ada sikit, Pak Haji cuba tuliskan. Kita tengok kalau lembunya titik cairnya 40 darjah Celsius. Kalau ayam 30, tapi kalau babi 28. Sebab apa? Semakin rendah titik cairnya itu, maksudnya ketika itu lemak itu boleh diserap. Tetapi kita tengok titik cair bagi seekor kambing itu ialah 44 darjah Celsius. Dia yang paling tinggi. Jadi berartinya lemak itu akan terbuang. Lemak itu tak dapat diserap dalam tubuh badan kita. Jadi macam mana orang kata makan kambing itu jadi lemak, jadi kolesterol? Kenapalah kambing itu dikambing hitamkan? Ya, kenapalah kambing selalu disebut dikambing hitamkan? Kambing hitam lagi bagus. Bukan dikambing hitam kan, kambing hitam tu bagus. Ya, sebab apa? Kambing hitam ini dan semua kambing-kambing ini dia mengandungi selenium dan choline. Selenium. Siapa yang belajar? CJ Herbalist dulu. Selenium tu apa? Salah satu mineral powerful antioksidan. Selenium. Di mana nak dapat selenium? Selenium ada di atas tanah Gunung Merapi. Di atas gunung-gunung. Di Jogja misalnya. Itu bagus sekali, Gunung Merapi. Ya, dan juga di semua atas gunung-gunung, juga di atas yang ada Gunung Merapi di bawahnya. Jadi yang ada dia punya, orang kata apa? Yang kawasan-kawasan yang wujudnya gunung berapi, dia ada selenium. Tetapi kalau di tempat lain, di mana ada selenium? Di mana Allah simpan selenium? Selenium ni penting untuk anti kanser. Ya, selenium dan choline ini sangat baik untuk anti kanser. Di mana Allah simpankan selenium ini? Allah simpankan selenium itu dalam daging kambing. Daging kambing. Jadi Masya Allah, siapa yang selalu mengambil daging kambing, insya Allah dia tak akan kena kanser. Masya Allah. Jadi Allah SWT jadikan dah makanan-makanan sunnah Nabi SAW itu, ya, dalam filosofi yang selalu kita baca, filosofi bahagian makanan. Biarkan makanan menjadi ubatmu, biarkan ubat menjadi makananmu. Maka Allah dah jadilah makanan sunnah Nabi itu yang terbaik. Ada selenium dan choline. Dan dia mengandungi vitamin B12 yang tinggi. Masya Allah. Ada banyak vitamin lagi
di dalam kambing tetapi mengandungi B12 untuk saraf, dan kadar protein atau protein yang ada di dalam seekor kambing itu dia akan boleh digunakan untuk otot, untuk tulang kita. Yang paling penting untuk apa ya? Untuk membina immunity. Jadi kuat, jadi sihat. Jadi sihat, tulang jadi kuat. Ya, tulang jadi kuat, badan jadi sihat. Dan daging kambing digunakan untuk orang yang ada masalah, tidak ada energi, tenaga tak ada. Dia makan, dia kata aku makan ini tapi tak ada tenaga. Makan banyak tapi tak ada tenaga. Letih saja, lemah saja. Sebab apa? Sebab tak ada tenaga. Tenaga tu datang daripada mana? Daging kambing. Ambillah apa-apa juga, suplemen apa juga, tak akan sama dengan makan daging kambing. Ambil daging kambing tu. Kenapa kita tak mau ambil daging kambing? Kan itu dia supply tenaga, instant energy, yang mana tak ada lagi perbandingan dia. Kita kadang-kadang kita selalu pergi cari suplemen untuk dapatkan energi, tenaga luar dan sebagainya, tapi kita lupa dalam seekor kambing itulah yang penghasil energi. Kenapa soalannya ya? Itu telah Pak Haji dah terangkan. Ya, terangkan bahawa yang pertama tenaga itu datang pada tenaga suria. Jatuh ke atas daun, atas rumput. Rumput itu membuat makanan, fotosintesis, maka terdapatlah tenaga-tenaga itu yang diproses menjadi tenaga kimia yang ada dalam rumput-rumput tersebut, dimakan oleh kambing. Maka kambing itu telah memindahkan tenaga kimia yang ada dalam rumput-rumput itu dalam tubuh badan kambing tersebut. Jadi dia kuat. Jadi sebab itu kalau orang mengkonsumsi kambing, dia kuat, fizik dia kuat, tubuh badan dia kuat, telinga dia dengar, mata dia terang. Apatah lagi ya bahawa dekat sini Sayyidina Ali sebut, dia kata apa dia? Dia juga akan membaikkan akhlak. Yang ni menarik untuk kita bincang. Makan kambing, akhlak jadi baik. Sebab apa? Banyak yang tak faham ya, kenapa akhlak kita jadi baik. Ya, dia kata mestilah akhlak jadi baik. Ini adalah barakah. Ya betul. Itu adalah kesimpulan akhir bahawa dia, bila Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam dia adalah binatang yang membawa barakah, maka barakah membentuk akhlak yang baik, insya-Allah. Di sudut ilmu pekajian sains, dia mengandungi omega 3. Omega 3. Seperti mana ada omega 3 di dalam mackerel fish, dalam ikan sardin, di dalam king Solomon, begitu omega 3 terdapat di dalam daging kambing. Bila ibu-ibu yang hamil itu makan daging kambing, dia sebenarnya supply makanan itu kepada anaknya, maka anaknya akan jadi orang yang berhati lembut, bertimbang rasa, mempunyai kepekaan, sensitivity pada hati. Sebab apa? Sebab dia nak meraba perasaan orang keliling dia. Jadi maka terbentuklah akhlak yang baik. Dia fikir, dia tengok, dia rasa. Ya, macam mana kita tengok berita yang sungguh menyedihkan ya, dalam keadaan kelaparan ni ada orang yang tertangkap kerana mencuri sekarung beras kerana lapar. Jadi kita merasakan keadaan itu. Lapar, tak ada makan. Kalau duduk dalam rumah pun tidak ada apa nak makan. Anak menangis. Pergilah nak cari, tak ada wang. Curi saja. Maka curi tertangkap pula. Jadi oleh sebab itu, harta Khadijah. Itu yang Pak Haji sebut tu. Harus jadi kaya. Ya, sebaik-baik harta itu bila dia berada di tangan orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, maka dia lihat masalah ini bukan masalah kepada lelaki tersebut, tetapi dia lihat itu sebagai masalah dirinya sendiri. Kalau mampu, kalau boleh, kalau diizinkan, dia juga akan membantu. Dialah orang yang akan memberikan. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itulah, maka apa yang Pak Haji nak sebutkan, kerana omega yang ada, omega 3 yang ada di dalam daging kambing ini menyebabkan maka terbentuklah akhlak yang
akhlak yang elok, akhlak yang mulia, insya-Allah. Agama itu datang untuk membenarkan akhlak, untuk menjadi panduan bagaimana kita harus berakhlak, bagaimana harus kita dengan Allah, bagaimana harus kita dengan lingkungan kita. Kadang-kadang kita bagus jadi abid, bagus jadi ahli ibadat, berpuasa Senin, Khamis, qiyamul lagi sebelah malam, tetapi akhlak dengan jiran-jiran selalu menyakiti hati jiran. Rasulullah SAW menyebut ahlun nar, ahli neraka. Sebab akhlak ini dia tak boleh hanya kepada kepentingan peribadi kita saja. Ada orang yang ada harta banyak tetapi dia memilih apa? Dia pilih untuk beribadat puasa, puasa sunat. Puasa apa? Puasa Daud, Nabi Daud AS. Hari ni puasa, besok buka. Sebab apa? Sebab puasa itu tak pernah menghabiskan wangnya. Jadi dia hanya fikir tentang wangku jangan habis. Amal ibadat apa pun kalau tak habis wang tidak mengapa. Itu dia punya prinsip dia. Puasa boleh puasa senang sehari pun boleh. Ini tidak ada akhlak. Allah SWT memberikan kita kepada harta, maka kita mengenal bahawa fungsi harta itu bukan untuk perkayakan diri kita sendiri, tetapi untuk melihat orang-orang di sebelah kita yang kita bagi Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Kita bagi salam kiri dan kanan selepas kita solat. Untuk apa? Apa artinya? Kita bagi salam itu salam keselamatan. Maksudnya, wahai saudara-saudaraku di kiri dan kanan, kamu terjaga selamat daripada lidahku, selamat daripada tanganku, selamat daripada kekuasaanku, kerana aku bagi salam pada kamu, sejahtera ke atas kamu. Mana mungkin orang yang bagi doa siasa kepada orang, tiba-tiba dia nak binasa orang tu. Berartinya kalau kamu susah, aku tolong. Kalau kamu tak ada wang, aku bantu. Kalau kamu dalam keadaan keperluan wang, aku akan membantu. Cumanya dekat situ. Cumanya kita tidak bolehlah, ya, kerana Islam itu dia mengajar orang susah supaya jangan minta. Orang kaya memberi tanpa diminta. Ya, orang susah ni dia tak minta sebab dia nak jaga dirinya sendiri. Dia tak minta. Kita tengok sahabat-sahabat dia tak minta walaupun mereka susah. Tiba-tiba mereka solat jatuh. Tengah solat jatuh, rupanya tak makan. Minta tidak. Tapi sahabat-sahabat yang tahu, mereka akan memberi. Itu dia punya akhlaknya. Jadi kena ada usaha. Kerana ada setengah orang dia memilih untuk terus meminta. Sebab minta itu tak perlu kerja yang susah. Nabi SAW sebut apa pada kita? Ya, kita keluar rumah dengan bawa kapak, bawa tali, cari kayu api, itu lebih baik daripada kamu meminta-minta, sama ada kamu diberi ataupun tidak. Jadi oleh sebab itu persoalan meminta ini, apakah seseorang itu telah ditakdirkan dia menjadi peminta sedekah? Apakah dia ditakdirkan begitu? Ya mungkin kalau dia susah, kalau dia tidak ada. Tetapi salah peminta sedekah, kena ingat salah juga. Tapi jiran keliling lagi susah, ya lagi bersalah. Sebab apa? Kalau jiran di keliling itu mempunyai harta, ada orang kaya dekat situ, maka orang kaya itu tertanggung ke atas dirinya, atas pundaknya. Itu harta di dalam Islam. Sehingga kan ulama-ulama mengatakan kalau kamu dapat melihat di suatu tempat orang itu hartanya melimpah ruah, banyak hartanya itu, ketahuilah ada hak yang tidak ditunaikan. Ketahuilah bahawa kekayaan itu untuk diri sendiri, ya. Jadi begitulah. Di mana kita ni? Ya, pasal harta pula. Okey, apa yang Pak nak sebutkan ialah tentang omega 3 ni, akhlak. Akhlak itu satu yang, ya, kita berhati lembut. Jadi apa yang kita nak minta ialah ibu-ibu ketika hamil, banyakkan makan daging kambing. Masya-Allah. Sebab apa? Nanti anak tu berakhlak baik dengan ibu. Nanti dia menghormati ibu. Sebab apa? Anak-anak yang anak-anak yang memberontak ni, suka berantem ni, bahasa Indonesia kata, yang suka untuk obses. Anak-anak yang obses ni kadang-kadang dia panas.
tubuh badan itu dia panas. Jadi kita nak kena dinginkan dia, kepanasan yang ada dalam tubuh badannya. Macam mana cara nak dinginkan? Kita bagi daging kambing, sate daging kambing. Wah, suka anak-anak ni sebagainya. Tapi yang Pak Haji perhatikan, kalau ada dua sate, sate ayam, sate kambing, sate ayam juga pilihannya. Ya, sate kambing ni jadi jugalah, tapi sikit-sikit dimakan dia orang. Dia kata berbau lah macam-macam. Ya Allah, ya Rabbi, ya, itu adalah di antaranya. Tetapi ada satu hal lagi, banyak testimoni yang Pak Haji temui lah ya, yang anak-anaknya itu suka, dua beradik, anak kakak yang sebagainya, adik sebagainya, sering dalam rumah tu sering gitu ya, begini-begini ya, seperti kucing. Tapi setelah diberikan radik IQ, ni radik IQ, damai-damai, tenang-tenang duduk bersama. Jadi sebab apa? Apa sebenarnya radik IQ ni ya? Radik IQ ni dia akan memberikan, mendinginkan hati. Dia akan membuat hati tu jangan jadi panas. Dek, jangan panas. Kakak, abang, jangan panas. Jadi kita duduk satu rumah ini dengan damai-damai. Jangan sampai ibu, ayah kita juga menjadi masalah dengan kita. Kita buat hati mereka jadi gembira, nanti Allah suka sebab kita gembirakan hati dua ibu bapa kita. Itu di antaranya. Tetapi selain daripada itu, daging kambing. Baik, alhamdulillah, syukur. Ada satu lagi, iaitu satu bahan yang dikenali sebagai asam linolik terkonjugasi. Yang ni ataupun dipanggil CLA. Ini memang menarik sekali. CLA ni bukan banyak sangat ada dalam daging ini ya, kebanyakannya ada di dalam daging kambing. Ini sebenarnya dia mengelakkan daripada peradangan. Daging kambing itu mengelakkan peradangan. Fikir banyak kali juga, kalau orang gout makan daging kambing kan sakit. Di mana yang sakit tu? Kan ini CLA ni elakkan daripada peradangan, elakkan daripada kanser. Yang sakit tu kenapa? Nanti Pak Haji akan jelaskan kenapa orang gout itu sakit bila makan kambing, kenapa dia sakit ketika makan daging kambing dan dia tak sakit ketika makan daging kambing. Nabi SAW menerangkan ya, ada satu, kalau kita pergi ke negeri-negeri ya, macam di Pakistan ya, Pak Haji pergi ke Pakistan, ada satu yang Pak Haji ingin lihat bahawa ada satu hadis Nabi SAW. Nabi sebut tentang Irqun Nasa. Irqun Nasa ini satu penyakit gout lah namanya, dikenali sebagai Irqun Nasa, penyakit gout. Nabi kata dihilangkan dengan lemak. Lemak di mana? Lemak di belakang domba. Macam mana kambing, macam mana domba? Itu pun nak kena tengok juga ya. Kalau kita tengok domba, biasanya yang Pak Haji nampak ya, domba itu kalau kita tengok dia daripada belakang, dia sedang berjalan ke bahagian depan, kita tengok dia seolah macam dia pakai skirt, macam dia pakai satu pakaian skirt. Tetapi sebenarnya itu bukan skirt, tetapi itu adalah lemak. Lemak yang ada di belakangnya itu, lemak yang menutup di belakangnya itu. Nampak besar lemak dia gitu. Itu disebut sebagai lemak itu dibuat untuk penyakit gout. Kalau kita pergi di Pakistan, terima kasih pada Tuan Haji Yaakob yang mungkin melihat video ini ya. Teman Pak Haji di Pakistan yang sekarang banyak kambing-kambingnya, Masya Allah, kambing Kashmir besar-besar sebagainya. Allahu Akbar. Baik, tapi domba ni ya, kalau kita pergi ke sana, orang-orang memasakkan nasi Arab, nasi apakah kita panggil nasi macam nasi berani kita tu, nasi kebuli lah bahasa Indonesia panggil tu. Mereka tidak guna minyak, mereka guna lemak yang ada di belakang domba tersebut, di bawah. Ya, kita akan lihat begitu. Masya Allah, Masya Allah. Dan enaknya Masya Allah. Tapi bila kita ambil gitu, gout kita hilang. Gout kita hilang, asam urat kita hilang. Rupanya lemak
yang ada di belakang domba ini betul-betul yang disebut sebagai ikon nasak ni, iaitu bagaimana Nabi SAW ya disuruh kita menggunakan. Masya Allah. Ya, kita rebuskan dia, bagikan dia kepada tiga bahagian, satu pagi, satu petang, satu malam. Kita buat macam sup tu. Masya Allah. Ya, sangat bagus. Baik, kemudian ada satu hal lagi, iaitu apakah orang yang mengambil daging kambing ini boleh jadi gemuk? Tidak ya, sebab dia ada satu bahan yang dikenali sebagai L-carnitin. Dia sebenarnya asid amino yang berfungsi untuk membakar lemak-lemak dalam tubuh. Jadi oleh sebab itu, bapa ibu yang obes, ambillah. Ya, ambil apa? Ambil daripada daging kambing. Kerana kandungan L-carnitin ini, dia adalah umpama satu tungku yang digunakan untuk membakar lemak dalam tubuh badan kita. Kadang-kadang lemak ini orang tu kurus, lemaknya tinggi. Dan lemaknya itu pula kadang-kadang dia terlekat ya di dalam dinding arteri, dia terlekat di liver, dia jadi fatty liver. Di dinding arteri itu dia jadi kolesterol, low density lipoprotein. Ya, baik. Apabila kita faham ya omega 3, kita dah belajar tentang omega 3. Bila kita mengkonsumsi omega 3 daripada mackerel fish dalam bentuk soft gel, dia akan mengelakkan lemak itu daripada dia menjadi beku. Dia menjadi, orang kata, low density lipoprotein, daripada dia melekat itu. Dia melekat situ. Tetapi itu bila dia sudah melekat itu, lemak omega 3 tak mampu untuk dia nak melarutkan, tak mampu. Omega 3 itu dia jaga sebelum terjadi. Tetapi dalam kambing ini dia ada satu kolesterol. Ya, kita tahu bahawa kolesterol ni ada dua. Satu kolesterol yang orang kata kolesterol low density lipoprotein ini, yang menjadi bahan untuk menyebabkan jantung kita tidak berfungsi sebagainya. Kalau sudah terlekat di dinding arteri, dia pecah. Kecuali yang Pak Ji ajarkan cuka. Tetapi kalau kita ambil omega, kita ambil ubat-ubat pencair darah sebelum terjadi. Tapi kalau sudah terjadi, macam mana? Bagaimana nak pecahkan? Masya Allah, di sini suatu keajaiban pada seekor kambing. Kambing ni dia ada dua jenis kolesterol. Kolesterol yang kasar, itu pun sedikit, dan kolesterol yang bersifat halus. Namanya kolesterol juga, tapi dia bersifat lebih halus sekali. Sementara di tempat yang lain, di sapi, di ayam, dia hanya ada kolesterol kasar saja. Jadi oleh sebab itu, bila dia sudah melekat di dinding arteri, yang lain tak boleh pecah. Yang hanya boleh pecah ialah kolesterol halus ini. Kolesterol halus ini ada di dalam kambing. Banyakkan makan daging kambing orang yang ada masalah sakit jantung. InsyaAllah makin hari makin elok, makin sihat. Ya. Jadi sebab apa? Sebab kolesterol yang halus ini dia ikat kolesterol yang melekat di dinding arteri itu, dia buang. Jadi itu satu kelebihan. Kalau kita selalu membicarakan tentang arteriosklerosis, maka kita akan mendapati bahawa biasanya orang akan buat operation bypass. Biasanya orang akan letakkan balon dekat situ. Tetapi ada kaedah nak keluarkan dia. Macam mana? Ramai orang tak tahu. Apa tu? Menggunakan daripada kambing. Makan daging kambing. Ada satu lagi yang lebih bagus. Langsung cair. Elok. Boleh menyebabkan kita jadi muda. Darah blood circulation kita bagus. Iaitu ambil daripada hempedu. Hempedu kambing. Empedu kambing tu, kalau kita sembelih kambing, ada empedu kambing tu ada dalam bentuk oncang begitu. Ya, kita ambil dia, kita telan dia. Biasanya macam ni. Cara nak buat dia untuk memboleh. Telan kan agak susah sikit. Letak sikit dalam kulkas, dalam peti ais. Dia sejuk sikit, dia agak sikit membeku, baru kita telan.
1 tahun sekali cukup. Itu penawar dia. Larut semua plak-plak yang ada dekat jantung. Larut semua sampaikan darah kita jadi darah muda. Yang ni susah sekali. Ini adalah merupakan cara pengobatan yang paling tinggi yang diamalkan dalam pengobatan herba. Sebab itu bapa ibu sekalian, kita selalu mendengarkan, ya, banyak orang akan terjadi pemburuan kepada hempedu beruang. Beruang, kita pergi bunuh dia, orang tu pergi bunuh dia, akhirnya habislah beruang dekat dunia ni. Kesian ya, ditembak, dia bunuh. Sebab apa? Nak ambil hempedunya. Begitu juga orang ambil hempedu landak, nak ambil hempedunya. Tuan, tak perlulah kita pergi bunuh landak itu, yang sedikit dah tinggal sedikit. Beruang tu kesian, dia jaga anaknya itu, kesianlah. Supaya ada ahlak sedikit, tak payah ambil itu. Ambil pedu kambing je, akan banyak. Pedu kambing. Kalau boleh cari kambing yang memakan rumput, yang tak makan dia punya daripada dedak-dedak. Tuan ambil yang tu, pedu kambing itu, disejukkan, insya-Allah 1 hari hanya 1 tahun hanya sekali saja tuan, seperti tuan buat dialisis, cuci. Ada orang buat ozon kan, ozon ni masukkan darah kita, keluarkan, dibuat ozon, dimasukkan oksigen, dia jadi sihat. Umur 90, merah lagi mukanya, merah lagi apa, dia masuk ozon, dia masuk vitamin C, ya, dia masukkan oksigen misalnya. Tetapi tahukah kita ada satu rahsia lagi, iaitu di hempedu kambing itu 1 tahun sekali. InsyaAllah tuan-tuan, dia hilang semua penyakit. Itulah yang Pak Haji nampak keberkahan yang besar dalam dunia pengobatan. Tidak ramai orang yang mengetahui. Dan Pak Haji pernah lihat orang yang dia ambil, dia kata tahun ini adalah tahun yang ke-7 aku ambil. Memang nampaknya walaupun sudah tua, tapi nampak macam masih remaja. Pasal apa? Kita pun terkejut juga mula-mula ni. Ini orang ni kenapa nampak muda sangat? Entah tersalah apa tahun kelahirannya itu. Mungkinlah macam tu. Tapi tidak, tak salah. Tanya dia, rahsia apa yang kamu ni nampak begitu muda apa sebagainya. Dia kata, aku ambil hempedu kambing setahun sekali. Cukup semua hidup kita 7 kali saja, 7 tahun. Dah cukup dah. Dia akan flush semua kotoran, semua racun. Dia akan jadikan darah kita itu darah jadi muda balik. Itulah yang selalu dilakukan oleh orang yang mengambil hati landa, hati beruang tu yang diambilnya. Begitulah tujuannya. Ya, jadi itu salah satu yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa dia ada L-carnitine, di mana dia menjadi tungku pembakaran lemak, ya, itu dan sebagainya. Kemudian ada satu lagi yang Pak Haji nak memperkuatkan lagi, bahawa kolesterol yang ada pada kambing itu jauh lebih rendah. Di mana lebih rendah daripada sapi, rendah daripada ayam, apatah lagi ya, kalau daripada kambing muda, kambing dewasa itu jauh lebih rendah dan sebagainya. Masya Allah. Baik. Seterusnya, kalau kita mengambil CLA tadi, ya, dia akan mengelakkan kita daripada berlakunya kanser. Masya Allah, ya. Kemudian dia juga mengelakkan daripada berlakunya kanser. Kita tahu bahawa hari ini banyak sekali terjadi kanser di tengah-tengah kita, yang mana kita boleh menjadikan ini sebagai salah satu daripada solusi kita. Ada satu hal lagi yang nak cerita sini, mungkin tak ramai orang tahu lah, iaitu vitamin C. Sangat tinggi di dalam daging kambing. Tetapi yang menariknya, apa yang Pak Haji nak sebut sini, bahawa daging C ini ialah daging vitamin C inilah vitamin yang tidak teroksidasi. Allahu Akbar. Ini ada 2 hal lagi. Pertama, dia ada satu kolesterol yang halus untuk menghancurkan kolesterol yang kasar setelah kita ambilnya. Satu. Yang kedua, dia ada vitamin C yang tak oksidasi.
Selalunya vitamin C kalau dalam buah ni, kita tengok ni ada vitamin C. Kita tengok anggur. Yang anggur. Ada 2 jenis anggur. Satu anggur hitam, satu anggur warna hijau. Anggur hitam ini bijinya itu ubat untuk anti kanser. Grape seed oil. Ya, yang mana bijinya ini kalau kita ada bisul, ambil bijinya, kita pecah-pecah, kita minum. Hilang bisul kita. Ya. Dan bijinya ini juga untuk anti daripada peradangan. Yang warna hitam. Ini tidak sekuat warna hitam ini. Dia ada vitamin C, tapi vitamin C mudah musnah. Tapi dalam daging kambing, vitamin C itu dia tidak mudah teroksidasi. Tuan, puan, semalam kita cakap pasal minyak zaitun. Bila dimasak, masak, dia jadi mendidih, kemudian dia jadi asap. Bila keluar asap itu berartinya dia telah teroksidan. Minyak zaitun ni kalau kita didih lama mana pun dia tak keluar asap. Mendidih. Berartinya dia tak musnah. Dia tak rosak. Hebat kan? Dia tak rosak. Dia tidak teroksidasi. Tetapi kalau minyak masak, minyak apa yang kita nak masak di rumah, lama-lama dia jadi asap sebagainya. Itu yang menyebabkan dia menjadi, orang kata dia menjadi rosak. Jadi begitu juga Pak Haji nak sebutkan vitamin C. Kalau kita panaskan dia rosak. Tapi vitamin C dalam kambing tak rosak. Macam mana boleh terjadi begini? Masya Allah. Inilah dia pemeliharaan Allah. Khususnya bagi orang yang yakin, orang yang sami'na wa ata'na, orang yang menerima pengobatan Nabi SAW. Cumanya apa yang Pak Haji nak sebutkan, jangan ambil, jangan ambil daging ini terlalu banyak. Itu yang menyebabkan asam urat. Kalau sudah lebih banyak hari-hari makan, tak boleh begitu. Paling-palingnya 1 minggu sekali. Kalau kita dah sakit tu, 1 minggu sekali, jangan banyak, sikit-sikit, memulakan kembali sikit-sikit sebagainya. Daging kambing ni pun macam air lah. Air ni kalau banyak kita minum setiap hari ni, kerana kita nak mengelakkan daripada COVID-19, kita pun minum air. Banyak minum air. Sebab doktor kata banyakkan minum air, lama-lama nak nafas tak boleh. Kenapa nak nafas tak boleh tu? Sebab paru-paru sudah terendam dengan air. Pergi jumpa dengan doktor kata kurangkan air 500 ml saja. Kamu ni sampai tak boleh bernafas dah. Dia ingat tak boleh nafas tu COVID-19. Bukan. Air dah banyak pula. Buah pinggang tak mampu lagi dah, nak kencing, nak keluarkan dah tak mampu lagi. Terlalu banyak. Minum sekejap, minum sekejap, minum sekejap, minum. Pasal apa? Sebab nak elak daripada COVID. Bila masalah COVID ini tak kena pada diri dia, dah nak bernafas tak boleh pula dah. Sampai ada setengah dia kata, oh Pak Haji, aku dah kena penyakit, aku dah kena virus COVID-19. Pasal apa? Nak bernafas tak boleh. Mana bernafas tak boleh itu? Sebab air banyak dalam badan kita. Itu adalah di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka kita tidak boleh ambil limpa pula. Limpa daripada kambing, spleen dia tu kita tak boleh ambil. Kalau kita ambil, dia akan menyebabkan sakit hempedu. Sakit di bahagian hempedu. Jadi oleh sebab itu, kita tak boleh ambil dia, nanti jadi batu hempedu, nanti dia akan jadi permasalahan lah. Jadi itu yang Pak Haji nak sebutkan berhubung dengan itu. Jadi itu di antaranya. Kemudian untuk orang yang masalah anemia, ini penting. Anemia tu apa? Orang kurang darah, kurang zat besi. Ketika hamil, ambillah daging kambing, supaya dia tidak jadi masalah anemia. Bila kita ambil daging kambing, dia tak jadi masalah anemia. Anak-anak itu, anak yang diambil itu tak jadi cacat. Anak tu jadi sempurna sebab ibunya cukup darah. Selalunya kita tengok orang yang bila dia hamil ada 2. Ada yang hipertensi, ada yang jadi anemia, kurang darah. Jadi oleh sebab itu, maka kita berikan yang kurang darah tadi, kita ambil daging kambing.
Begitu juga kalau kita duduk di rumah, HB kita rendah, walaupun kita tidak hamil. Kalau makan herba pusing, ambil pegagar pusing, ambil mengkudu pusing, ambil herba-herba yang bersifat baik pusing. Pasal apa? Kita memang pertama tekanan darah rendah. Tekanan darah rendah yang kita juga boleh rawat dia dengan menggunakan daging kambing. Ambil daging kambing, makan daging kambing itu sentiasa, insya-Allah. Itu adalah di antaranya. Baik, kemudian seterusnya apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, dia akan memperelokkan darah kita. Darah kita jadi darah muda lah, darah elok. Jadi oleh sebab itu bagi mereka yang mengambil daging kambing ini, dia memang sihat, muda. Dan apa yang Pak Haji doakan supaya dalam COVID-19 ini orang yang mengambil makanan sunnah Nabi SAW, tak kira apalah, termasuk daging kambing, kalau ada, Allah berikan dia kesihatan. InsyaAllah sistem imun dia akan sentiasa naik dan sebagainya. Ada satu lagi, iaitu kita boleh dia mengandungi vitamin B12 tadi, macam Pak Haji dah sebutkan. Vitamin B12 ini sangat penting bagi orang yang ada masalah kencing manis sebab saraf. Kalau dia tak makan vitamin B12, kakinya jadi radang, sakit, menikam-nikam seperti ada jarum yang menyucuk pada waktu malam, ngilu, tak bisa tidur pada waktu malam. Ketika orang sedang tidur, enak-enak dia tak bisa tidur. Pasal apa? Daging bahagian kakinya ini panas, ngilu sebagainya. Kenapa ni? Kenapa? Kerana kekurangan vitamin B12. Di mana ada vitamin B12? Daging kambing lah yang paling banyak. Jadi oleh sebab itu sering-seringkan mengambil daging kambing ini. Dan kalau boleh kita gunakan dia bersama dengan madu, ya. Jadi kalau ketika Pak Haji pergi ke Yaman, ya, ke Yaman dulu ni, disambut oleh orang-orang di Yaman, di sebelahnya kambing makan. Bila sampai makan kambing, makan dicicah dengan madu. Madu sidir. Ambil daging kambing itu makan dengan madu sidir, makan. Bayanglah tengok macam mana. Tapi makan bagus sekali sebab malam tu panas sebab musim dingin. Jadi oleh sebab itu pada musim dingin dicadangkan kita mengambil sesuatu yang panas, salah satunya adalah daging kambing plus dengan madu. Ini sangat-sangat baik, masya-Allah, ya. Jadi oleh sebab itu maka boleh kita juga menggunakan ini. Mengikut satu Imam Al-Juhri, ya, Al-Juhri dia kata kalau kita ambil daging kambing ni, kekuatan kita 70 kali ganda. Allahu Akbar. Ya, jadi kalau kita ambil daging kambing ni, kalau kita nak fit badan kita, fit tu, fokus istiqamah taat tu. Fokus istiqamah taat, fit, mesti fit. Nak bagi badan kita fit, kekuatan terjaga 70, maka ambillah daging kambing 70 kali kekuatannya. Menurut seorang Imam Al-Juhri yang mengatakan demikian. Jadi oleh sebab itu maka apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat ini kepada kita ini, bahawa kalau fizik kita kuat, ya, fizik kita ini kuat, berartinya fikiran kita kuat, ketajaman fikiran kita kuat. Jadi sebab itu ulama-ulama dulu fikiran dia kuat. Masya Allah. Penemuan-penemuan sains yang kita nikmati pada hari ini adalah penemuan-penemuan, ya, yang ditemui oleh ulama-ulama dahulu. Yang kita katakan Newton lah sebagai satu contoh. Kita selalu duduk mengagungkan Newton telah menemui satu teori graviti. Benda jatuh daripada atas, dia jatuh. Bila kita jatuh itu, jatuh ke bawah ni kerana ada tarikan graviti. Maka yang berjumpa itu Newton. Betulkah Newton? 600 tahun sebelum Newton mengeluarkan teori Newton itu, Hasan Al-Hutaimi telah menulis 200 buah buku tentang graviti. Tapi selalunya macam itulah. Yang kita orang Islam tidak dilihat. Penemuan-penemuan Islam tak dipandang. Barat juga yang kita jadi rujukan. Begitu juga ketika kita menyatakan bahawa Christopher Columbus yang mengelilingi dunia, sedangkan Al-Masudi mengelilingi dunia lebih awal lagi. Ya, yang telah melukiskan peta itu lebih awal lagi.
Itulah sebutkan banyak penemuan-penemuan yang ditemui. Sebab tu kita tumpak al-kimiawi. Al-kimiawi, kimia, perkataan al-kimiawi, al-sid, al-kali, itu semua perkataan al. Penemuan lebih awal, al-wahidah, herba penawar al-wahidah lebih awal lah. Maksudnya. Tapi memang begitu, selalunya kita ni suka sangat tengok yang jauh-jauh, tengok sangat yang dibuat oleh barat, tengok yang ada, kita kata ketemadunan oleh US itu tinggi, US tu mengalami ketemadunan tinggi. Kita berbangga, kita belajar situ, walaupun pelajaran kita itu tidak menghubungkan kita dengan Allah, pendidikan kita sekular. Hari ini bila US sudah mati, dah juta orang yang kena COVID-19, macam mana? Macam mana kita mendapati bahawa yang mengajar tentang karantina ini bukan barat, bukan Cina. Yang mengajar karantina ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mengajar supaya kita uzlah ini, lockdown ini, so kita duduk di rumah ni siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kenapa kita nampak asing? Kenapa kita jadi asing dengan arahan ini? Seolah-olah macam ini satu benda yang tak benar. Sebab kita tak pernah kaji. Kita tak pernah kaji dalam dunia pengobatan Islam. Kita tak mengkaji bagaimana penyakit taun itu dilenyapkan dalam sebuah negara. Bagaimana tindakan mereka melenyapkan. Kita tak mengkaji tindakan fikih Umar bin Khattab. Kita tak mengkaji bagaimana apa yang terjadi pada Abu Ubaidah Al-Jarrah. Kita tak mengkaji dalam sejarah-sejarah yang telah ditunjukkan. Kita baca sejarah untuk mengatur satu sejarah baru. Kita baca sejarah itu untuk pengagungan kepada sejarah, bukan, tetapi untuk membina satu sejarah yang lebih baik. Rasulullah SAW meninggalkan sirah yang ditunjukkan. Itu betul. Sirah yang patut kita ikuti, patut kita contohi, patut menjadi qudwah. Tetapi kenapa dia jadi fitnah? Sebab itu Pak Haji selalu sebut, kadang-kadang bila kita sebut tentang al-hijamah, bekam, kadang-kadang yang menentangnya doktor-doktor Islam. Doktor-doktor Islam kata, bekam, kenapa ni nak bekam-bekam? Masya Allah, siapa kita? Berapa tinggi ketinggian ilmu kita kalau banding dengan Nabi SAW? Bahawa yang menyuruh bekam itu adalah Rasulullah. Siapa kita? Ya betul, kalau nak dibuat SOP supaya darah itu agar tak terkontaminasi, agarkan pengurusan darah itu semakin baik, itu Pak Haji setuju. Tetapi memandang bekam itu dalam pandangan yang rendah dan hina, itu akan menghinakan hidup kita di dunia dan di akhirat. Sebab itu minallah, daripada Allah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Jadi kalau Rasulullah itu tidak iktiraf bekam, kita tidak ada pertikaian kat sini. Cara SOP melaksanakan bekam, itu yang kita fikirkan, fikir bersama. Bukan dengan mengatakan bekam tak boleh dibuat begini, bekam tak boleh buat begini kerana ada masalah ni. Masalah itu kita selesai bersama. Kalau kita hanya orang yang membuat komentar, tapi kita tak berusaha untuk membangkitkan sunnah-sunnah Nabi SAW, itu satu kesalahan. Satu kemiskinan iman, kemiskinan tauhid, kemiskinan kita di dalam ubudiyah lillahi wahdah, wa'yun islami kita rendah. Jadi oleh sebab itu, maka apa yang Pak Haji nak sebutkan ini, bila Nabi mengatakan tentang kambing, Nabi menceritakan makanan yang disuka oleh Nabi itu, sahabat menceritakan ialah seekor kambing, dan Nabi mengambil lengan di sebelah depan, lengan sebelah kanan. Kalau ada pandangan-pandangan ulama pula yang mengatakan bahawa daging ini akan menjernihkan pandangan, terang matanya, akan membaikkan pencernaan dan mengelokkan lagi akhlak, kenapa kita tak boleh terima? Kenapa kita kambing hitamkan? Kenapa kambing hitamkan? Dan kenapa ada istilah kambing hitam? Kenapa tak ada istilah sapi hitam? Kita sapi hitamkan. Kenapa di kambing hitamkan? Kenapa? Jadi berartinya konspirasi, pandangan bias, tak adil, tengok pada seekor kambing. Bapa, ibu, tuan-puan, kambing ni tidak ada yang gila, tak ada kambing gila. Dalam peternakan kambing dunia tak ada kambing gila. Sapi ada tu, banyak penyakit sapi gila.
Sapi gila banyak berlaku di dunia, tapi kambing gila tak ada, seekor pun tak ada tau. Kalau Dr. Williams menulis shark don't get cancer, ya, menandakan bahawa kanser tak pernah terjadi pada ikan shark walaupun dia duduk di deep ocean, kita boleh tulis bahawa kambing juga tak pernah gila. Kambing tak pernah gila. Pasal apa? Kambing, kita nak bandingkan dia apa dah? Kaki empat tak boleh banding dengan ayam. Nanti ada orang kata ayam pun tak gila juga, Tuan Haji. Ya, dia kadang-kadang kita tengok ayam tu dia lari-lari dia langgar tu macam gila lah juga. Tapi kambing tidak. Tetapi kita tak boleh bandingkan kambing dengan ayam. Cuba kita bandingkan kambing dengan sapi. Sapi ada gila tak? Banyak. Dalam sapi gila tu, kambing tak ada satu yang gila. Masya Allah, ajaib. Jadi ini menunjukkan bahawa terdapat suatu hikmah yang besar dalam makanan yang telah ditunjukkan oleh Nabi SAW. Kenapa kita tidak mau mengambilnya? Kenapa kita tak mau mengambil perhatiannya? Ya, seolah-olah kita melepaskan ilmu itu pergi berterbangan, kita tak pedulinya. Yang kita peduli ialah apa yang dikatakan oleh Barat, apa yang diperkatakan oleh Islam, apa yang diperkatakan oleh hadis Nabi SAW, apa yang diceritakan Allah dalam Al-Quran tentang seekor kambing, gembala kambing sebagainya. Kita tidak mau untuk membuat kajian. Kenapa? Konspirasi. Mulai hari ini jangan sebut lagi mengkambing hitamkan. Ya, kambing itu peliharaan Rasulullah SAW. Kita sebutlah sapi hitam. Sapi hitam. Siapa yang nak di sapi hitamkan? Itu betul. Jangan siapa yang nak di kambing hitamkan. Jangan gitu, tak betul. Ya, jadi mulai pada hari ini, insya-Allah. Baik, terima kasih. Jadi last kali Pak Haji ulangi perkataan Imam Al-Juhri bahawa daging kambing itu memberikan 70 kekuatan pada orang yang makannya. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perjalanan ini masih jauh di tengah samudra luas, dan pantai tidak kelihatan, lelah mata memandang di bawah langit Ar-Rahman. Rahmatnya bertiupan angin, meniup mengikut tujuan. Bintang terang menjadi panduan, bersyukur padamu Tuhan. Mudah dirasa sepanjang jalan. Kita bersama, sama dengan satu cita. Kita bersama, sama merasa indah di jiwa. Perjalanan ini kan kita tempuhi, yang telah berlalu terasa masih baru. Tenang juga air lautan, berkilauan di suluh rembulan. Dalam hati doa berpanjangan, nikmat yang
bawah langit Ar-Rahman. Kita bersama, sama dengan satu cita. Kita bersama, sama merasa indah di jiwa. Perjalanan ini kan kita tempuhi, yang telah berlalu terasa masih baru. Detik waktu terus berjalan, berhias gelap dan terang, suka dan duka, tangis dan tawa, tergores bagai lukisan. Seribu mimpi, berjuta sepi, hadir bagai teman sejati. Di antara lelahnya jiwa, dalam resah dan air mata, ku persembahkan kepadamu yang terindah dalam hidupku. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia kepadamu, namun cinta dalam jiwa hanyalah padamu. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap hanya dirimu yang bertakhta. Tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap hanya dirimu yang bertakhta. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia kepadamu, namun cinta dalam jiwa hanyalah padamu. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap hanya dirimu yang bertakhta. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia kepadamu, namun cinta dalam jiwa hanyalah padamu. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam
semua berakhir padamu. Hidup tak selalunya indah, langit tak selalu cerah, suram malam tak berbintang. Itulah lukisan alam, begitu aturan Tuhan. Itulah lukisan alam.
Amalkan bersama untuk sehat dan badan yang kuat. 3 amalan yang utama: sumber sehat, segar dan organik yang bersih dari tangan-tangan yang beriman, pasti dijamin halal. Akal yang sehat, tubuh badan cerdas, rohani yang kuat, menjadi teras kekuatan umat. Syukur di atas dunia, anugerah nikmat-Mu jadi satu pilihan. Ucaplah Alhamdulillah kepadanya, agar usaha kita diberkatinya.